السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور بالكتاب بصري. واشرح به صدري. واستعمل به بدني. واطلق به لساني وقو به عزمي بحولك وقوتك فانه لا حول ولا قوه الا بك يا ارحم الراحمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق الله العظيم والسماء رفعها دلني dijadikannya bumbung tinggi wa al mizan serta dia yakni Allah mengadakan undang-undang dan peraturan neraca keadilan <tuh> masih kita di dalam ayat yang menyatakan nikmat di dalam kita sebut sebelum ini nikmat-nikmat cukup banyak dibicarakan di dalam al-Quranul Karim nikmat daripada Al-Rahman, menghafal Quran, mencipta insan, menghafal bayan, al-shamsu wal bintang dan bulan, bintang dan bulan, bintang dan bulan, dan dan bulan, rafa'aha dia bulan, bintang dan bulan, bintang dan dan diletakkan pula al-mizan al-mizan wasama arafaha dan Allah mengangkatkan langit. Langit tinggi. Langit itu apa benda langit? Langit itu sesuatu yang di atas. Kullu ma alaka sama. Sesuatu yang di atas anda, bumbung, maka dia langit. Di atas bumbung, di atas, di atas, di atas langit, langit. Langit ini maknanya benda tinggi, benda di atas satu tafsiran ada tafsiran yang menyatakan langit ini satu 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 makhluk langit seperti bumi itu makhluk tetapi ahli ahli falak tidak menyatakan begitu langit tidak ada tapi di atas kita di atas kita ini merupakan mengandungi bintang-bintang yang yang tiada sempadan bagi bintang ini terlalu jauh walaupun ahli falak boleh menyatakan jarak di antara bumi, berapa berapa jauh, kadang-kadang yang disebut jarak jauh itu hingga sampai 9, 10 kosong di belakang 10 kosong, juta, ribu juta jadi kalau macam itu tiada makna lagi bagi kita untuk menyebut ribu juta 300 ribu juta menerut perjalanan cahaya, 5 minit 1 jam, 2 jam menerut perjalanan cahaya nah, tidak tidak memberi apa-apa makna tapi lebih dekat bagi kita untuk memahami bahawa bahawa jauhnya ya, jarak ni punya bintang-bintang antara satu dengan lain galaksi antara satu dengan lain jarak jauhnya tidak boleh dikira la hudud tidak ada hanya Allah Subhanahu wa taala jua yang maha mengetahui jika tidak kerana uh, tetapi bagaimanapun ahli-ahli dalam bidang bintang ini ilmu bintang mereka tahu dan mereka beri nama beri nama sejak dahulu sebelum Islam sebelum Islam lagi manusia sudah mengenali ada benda ni walaupun jauh dalilnya mereka beri nama Zuhalun Syara Mirrihuhu Min Syamsihi Fatazaharat لعطارد الأزمان ada namanya suhal ada nama mustari ada nama merih ada nama utar ada nama zahra nama-nama bintang jadi ini nama-nama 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 ini kita tahu mereka tahu ada dan kita tahu sebab mereka beri nama zuhal bintang mustari zuhal mustari, mustari mana orang membeli orang beli, baik, orang menjual jadi gambaran benda-benda ini seperti mana yang mereka beri nama nama, kaus melengkung macam-macam lagi -macam tak penting bagi kita jaraknya tapi bahan-bahan ini ada Tuhan angkatkannya Rafa'aha dia mengangkatkannya diangkat. bila dia diangkat, diangkat tentunya lah di sana diangkat berapa tinggi berapa rendah berapa jauh semua ini dia pakai mizan neraca neraca semua bintang-bintang yang ada di langit diangkat mengikut neracanya jika tidak antara satu dengan lain tentunya kita lihat bergaduh antara satu dengan lain mungkin perjalanan ini berlaku berlaku pertembungan antara satu dengan lain tetapi tidak pernah berlaku tidak pernah berlaku disebabkan mizan. Allah Subhanahu Wa Taala letakkan padanya mizan. Ulama kita menyatakan apa arti mizan ini? Mizan ini sebahagian daripada mereka. Ulama menyatakan mizan artinya akal. Akal yang boleh menimbangkan. Akal. Ada yang menyatakan uh, Al Quran mizan bagi manusia. Ada yang menyatakan fitrah semula jadi ini mizan jika langit mempunyai diangkat ada mizan baginya manusia juga mempunyai mizan mempunyai mizan neraca untuk timbangan neraca pada neraca ini neraca tidak pernah salah satu namanya al-mizan satu namanya al-waznu waznu timbangan neraca namanya mizan mizan tidak pernah salah tidak pernah salah al-waznu timbangan yang disalahkan tidak sebaliknya penimbang yang salah timbangan tidak pernah salah timbangan tidak pernah salah tapi penimbang salah kadang-kadang kita timbang timbang tak betul kita bergurau kita boleh ejek orang tapi orang ejek kita kita marah. Ini fitrah ini sudah sudah salah kita timbang. Kita timbang kepada orang lain lain daripada kita timbang untuk diri sendiri. Waqimul <tik> wazna, <tik> betulkan timbangan. Timbangan si betulkan. Wala tukhsirul mizan, jangan anda salahkan dalam dalam penimbang. Penimbang dacing jangan salah tetapi sebut sajalah kilo ke kati ke tahil ke berapa-apa tidak kira lah boleh disebut tetapi betul ukuran itu wailul lil mutaffifi alladhina idza qatalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun binasa orang yang orang yang uh, mengurangkan cupak dan timbang cupak dan timbang bila dia cukak untuk orang lain dia rugikan tapi bila dia suka untuk dirinya maka dia untungkan ini namanya menipu menipu Al-Quranul Karim apabila meletak apabila mengingatkan ini adanya timbangan ini timbangan Al-Quranul Karim kita kata timbangan itu akal timbangan itu fitrah semula jadi maka ini adalah adalah sebab untuk kita mencapai kedamaian dalam hidup ini sebab dia ada dacingnya dia ada ada ukurannya dia ada pengiraannya sebaik-baik pengiraan ialah Al-Quranul Karim mana-mana yang dipandang baik yang dikatakan baik oleh Al-Quran maka itu memangnya baik mana-mana yang dikatakan tidak baik maka itu tidak baiklah kalau kita artikan mizan ini Al-Quran jika kita tidak pakai mizan Al-Quran kita pakai mizan akal akal juga boleh memberikan keadilan dalam menimbangkan sesuatu akal jangan merugi satu pihak jangan menekan kepada satu pihak yang lain akal mahukan keadilan di mana-mana pun akal mahukan adil boleh juga sebahagian ulama menyatakan mizan di sini ialah al-aqlu al-aqlu akal ada menyatakan al-Quran al Quran sama ada akal ataupun al-Quran kedua-duanya ini merupakan eh, Quran semuanya ini merupakan Uh, alat alat jalan bagi menentukan keadilan dan pada masa yang sama jalan untuk ma'rifat Allah fitrah semula jadi fitrah semula jadi akan mencari kebenaran fitrah semula jadi tidak reda kita ditindas dan kita menindas zalim dan mazlum fitrah kita kadang-kadang fitrah ini juga pada binatang pun wujud apalagi pada manusia Binatang-binatang yang berbisa tak mau dia diganggu. Jika diganggu dia akan ganggu balik. Dia akan lawan, dia akan lawan. Tak mau diganggu. Mereka mau bebas. Jangan ganggu tempat mereka. Tempat mereka di hutan, di rimba, hutan rimba. Tapi jika tempat mereka diganggu, maka di sana ada risikonya. Dia akan menentang mereka. Ini fitrah semula jadi. Mereka tidak cukup akal, tapi fitrah mereka cukup. Jadi oleh demikian Al-Quran menyatakan Kedua-dua ini Alam ini diatur dengan seimbang Alam langit Segala benda bintang seimbang Jika didekatkan sedikit Maka akan musnah Jika dijauh pun musnah Manusia tidak layak hidup Jika jika uh, langit Jika matahari didekatkan dengan bumi Ataupun dijauhkan sedikit Didekatkan sedikit Tidak seperti yang ada ini Maka manusia akan menyaksikan hancuran manusia tidak layak hidup di bumi ini dan binatang-binatang pokok-pokok tidak layak hidup kan ini satu nikmat sama arafaha langit diatur diangkat wa wada'al mizan dan diaturkan pula padanya mizan neraca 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 bagi Allah Subhanahu wa taala ada neracanya bagi manusia ada neracanya dan di mana-mana pun setiap perkara ada yang disukai ada yang ditimbang ada yang diukur ada yang dibilang dibilang semuanya ini neraca oleh kerana itu kalangan ulama kita, kalangan anak ulama tidak memberikan suatu erti khusus kepada neraca ini. Masing-masing ada neraca, masing-masing ada akal, masing-masing ada fitrah, masing-masing ada al-Quran. Sama ada akal ataupun al-Quran ataupun fitrah, dia tidak boleh berlaku padanya pertentangan. Pertentangan pada satu masa dia tidak boleh kehidupan sepasang suami isteri tidak boleh wujud di sana pertentangan mestinya seia sekata jika tidak runtuh rumahnya rumah tangannya runtuh jika tidak wujud padanya persepahaman yang kita sebut satu pihak akan mengatakan ya satu pihak lagi juga menerima tapi jika berlaku pertentangan bagaimana boleh wujud pertentangan antara langit dan bumi tak boleh Langit memberi air, menurunkan air. Walaupun datangnya daripada daripada bumi, tetapi hujan, hujan datangnya daripada langit, ia akan curah. Curah jika curahannya itu um, lebih banyak, maka laik kesannya daripada yang dicurahkan itu kurang, kurang. Jadi yang dicurah itu secukupnya, cukupnya. Lebih pun sikit, kalau tak cukup pun sikit saja, supaya di sana tidak menjejaskan makhluk-makhluk yang ada dalam semua perkara sekalipun tidak boleh wujud padanya yang disebutnya tanah tanah kut ini pertentangan tak boleh ini nikmat Allah subhanahu wa ta'ala jadikan semua perkara yang ada dalam dunia pada hari ini yang kita saksi dan yang kita akan saksi yang kita tahu dan yang kita tahu tak tahu tidak ada pertentangan dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang yang tidak betul penimbangnya tak betul maka di sana boleh jadi ada pertentangan. Tetapi akalnya yang tak betul, fitrahnya yang tak betul, kepahamannya tidak betul. Jadi di sinilah letaknya apa yang disebutnya nikmat ataupun ala yang akan disebutkan nanti tabayyi ala rabbikum takdzibat Nikmat mana yang kamu wahai jin dan manusia boleh mendustakan? Tidak ada nikmat yang Allah beri kamu akan katakan kepadanya ini bukan nikmat tapi nikmat tidak ada. Al-Quran mencabar beberapa kali dalam Quran Rabi ayy ala'i rabbikuma tukadzib. Ya. Jadi ayat ini ayat ini mengingatkan kita jangan wujud kesalahan dalam membuat timbangan jangan membuat seringkali berlaku kesilapan dalam membuat pertimbangan di sana kecacatan, di sana huru hara sebab timbang tak betul masing-masing mahu banyak, mahu banyak lupakan orang lain orang lain langsung tak dapat tapi kita mahu banyak, mahu kumpul, mahu kumpul penimbang salah, akal salah akal yang betul ialah awak kita sama banyak bagi setiap orang dapat dua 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 tapi kalau orang tak dapat langsung Kita dapat tiga di sana salah penimbang salah itulah dia pengajaran yang boleh kita dapati daripada satu ayat yang sangat pendek untuk pagi ini Allah Subhanahu wa taala اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب، اللهم آتِ انفسنا تقواها وزكها، خير من زكاها، انت وليها ومولاها، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.